Alright, powerbank dah sampai. 60,000 mAh. So kita nak unboxing. Tengok macam rupa dia. Oh, packaging baik packaging ni baik. Seller ni terbaik. Cat plastik, ada kotak. So ni kotak dia. Rupa dia macam ni. Kan? Jenama Remax. Jenama Remax. 60,000 mAh. Fast charging. 22.5 watt. Ada temperature protection, high capacity, fast charging, ada illumination. Bagus lah. Ada lampu sini. Sebab dia ada lampu juga. So nanti kat dalam kemah dia terang lah. So memang harap powerbank ni dapat membantu lah untuk kita orang yang nak camping ni kan. So far ramai lah campus yang pakai powerbank ni. Alright, kita buka. Bagus. Right, ni rupa dia. Ada powerbank, ada manual. Dia bagi manual kat sini. Ini dia punya certificate. Certificate QC pass. Right, ini manual dia. Ada bahasa Cina dan English. Ini bahasa Cina, yang ini English. Right. Kita nak try dulu. So sekarang ni dia ada 83% charging. So kita try. So kat sini dia ada beberapa ni output lah. Ada Type-C, micro, ada Type-C ada apa tu, ada untuk apa, in ada. Oh, nak charging boleh guna apa, Type-C, boleh guna micro. Okay, tu boleh guna iPhone punya pun boleh juga. Lepas tu ada output, ada 4 slot. Ada 4 slot untuk output. Okay, so ni kita charging. So kita try. Saya guna apa sekejap. Okay. So ni cas vape lah, kita cas vape. So function function. Okay, ini lampu macam nak guna lampu Macam nak guna lampu. Kita baca manual sekejap lah. Oh, press and hold. Tu lampu nyala dah. Alright, mantap. Okay, itu saja. So harap macam membantu lah. Okay, agak nak membantu pada semua kawan-kawan kampus.